dan kontrol dia punya brake lah. Oh, kau kata ada T-brake. Mana? Ayo menjerit. Ah, papa, papa. Dia nak bunyi, dia nak kata menjerit bila auto ni. Tapi dia menjerit bila dia nak ke belakang. Jangan main kat situ je, tak larat lah. Baik. Okay, jatuh masuk dalam lubang ni takut lah. Takkan apa lah cerita macam ni. Dia ke depan. Kakak boleh ambil gambar kat sini. Ayo. Tapi yang ni buat video. Dia ada pertandingan melukis. Oh, melukis. Hari Sabtu. Ayo lah juga. Hah? Ayo lagi. Ayo. Berusaha kakak. Nanti kita naik bot kan? Oh, tak larang lah naik bot. Naik bot je pun. Ya, naik bot tu kena kayu kaki kita. Haa, kakak nak. Ayo, cepat nak. Laju lagi. Yelah, sama. Hari. Orang depan je kau yang boleh bagi bunyi. Saya kakak ada kayu banyak kali. Mimi kayu. Kau tak boleh ke depan. Adik, tengok depan ni. Ayo. Orang yang nak bawa ni kena relation. Jom tengok kiri kanan. Selamat pagi semua. Tapi sekarang ni bukan pagi. Okey, laju-laju. Jom try laju-laju. Okey, jom kak. Kita buat limbo. Limbo tu apa? Pagi lepas tu. Ya Allah, mana boleh? Selamat pagi. Semua menantikan dirimu. Ni nak tukar depan. Itu Mi nak tengok break di sana. Tekan break ni. Oh, terus. Kakak tunggu lagi ke kanan. Hah? Pegang masker. Ha, pegang masker. Bagi Mami turun. Lepas. Tu. Ah, Mi dah tak boleh keluar. Mi dah sangkut. Tepi. Ami masuk. Ami kacau cinta Mi pula yang pegang kamera. Sabar bagi Mi nak perlu. Kau yang beri tekan ni kan? Ha. Sabar. Kalau bunyi kan lucu. Kamu cuman. Jangan pusing suka hati tau takut kita jatuh tau. Kamu kena ingat kita pegang mahal-mahal bapak. Mana muat tangan Mi masuk benda ni? Buatlah. Jangan pusing laju-laju tau kak. Sabar. Sakitlah kau. Tengok depan. Sabar. Kakak. Sakit. Kakak tak boleh bawa lah kak. Luka? Tak. Tiap muka Mi jadi apa-apa lah kak? Tak jadi apa-apa. Eh, kakak nak terkencing je. Kakak tak boleh bawa. Depan laju kan? Mi pun cedera. Muka Mimi. Dah, jom. Tak oi. Ui,
23 minit. So, belum 30 minit lagi lah. Yang ni buka daripada awal. Kakak nak naik dengan bapak kah? Ada lagi 8 minit je. Tak mau naik dah. Accident kan? Tak accident pun. Tapi pun nanti terjatuh. Teruk lah.